Brother Ashraf bin Rudni, adik Muhammad Munir bin Zahari, adik Muhammad Arif bin Muhammad Asri, adik Nur Atrah Haziani binti Rostaf, adik Muhammad Syazwan Akhil bin Safuri. Demikianlah pasukan-pasukan kita untuk acara kasut redaksi. Kita bersedia untuk acara dimulakan. Mula! Oh, tu dia kasut redaksi. Kasut mak ayah dia kat rumah kan.